Saya ni tak ada susu sebab tukang urut tak datang lagi. Kalau tukang urut dah datang nanti lepas saya balik hospital, confirm susu saya ada. Okay, so ni biasalah kalau ibu-ibu baru mesti cakap macam ni. Susu tak ada sebab belum urut, sebab tukang urut belum datang lagi. Saya nak perbetulkan sedikit konsep dekat sini. Susu tak ada sebab belum urut. Kita back to the basic, fasa penghasilan susu. Okay, fasa penghasilan susu ni dia ada 3 tau. Yang pertama adalah lactogenesis 1, yang kedua lactogenesis 2, dan yang ketiga adalah lactogenesis 3. Okay, lactogenesis 1 tu adalah fasa penghasilan susu masa peringkat awal kehamilan lagi tau. Iaitu susu kita yang peringkat awal tu ataupun disebut sebagai kolostrum telah dihasilkan sejak kandungan berusia 16 minggu lagi. Kenapa dihasilkan awal-awal? Sebab untuk langkah-langkah persediaan sekiranya ibu mengalami kelahiran pramatang. Sebab itulah ada mak-mak yang bersalin 6 bulan, 7 bulan, susu dah keluar dah. Sebab susu tu telah terhasil sejak kandungan 16 minggu lagi. Kemudian masuk fasa penghasilan susu yang kedua, iaitu lactogenesis 2. So lactogenesis 2 ini ialah biasanya berlaku 72 jam selepas kelahiran. Di mana selepas fasa kolostrum, so susu yang dihasilkan biasanya kuantiti dia lebih banyak daripada yang pertama tadi, yang kolostrum tu. Okey, kemudian masuklah fasa ketiga, iaitu lactogenesis 3 ataupun kita sebut sebagai galactopoiesis. So galactopoiesis ni adalah satu fasa di mana untuk tubuh badan kita ni mengekalkan penghasilan susu yang mencukupi. Apa-apa pun mencukupi tu dia bergantung kepada demand baby lah, okey, kepada susu yang perlu dihasilkan. Jadi isu tentang tukang urut tak datang urut, susu tak ada, sebenarnya bukanlah susu tu tak ada. Kalau kita lihat pada fasa penghasilan susu tu, memang kita dah jelas dah susu tu telah terhasil sejak kandungan 16 minggu lagi. So kolostrum tu memang dah ada dah dekat payudara. Tapi kenapa susu tak keluar? Sebab payudara ibu tidak mendapat rangsangan yang mencukupi. Daripada siapa? Daripada bayi. Sebab ada ibu-ibu walaupun dia menyusukan bayi dia dengan kerap, terutama dekat hospital kan, sebab biasanya kalau dekat breastfeeding friendly hospital memang kita hanya boleh susukan bayi dengan susu ibu sahaja kan. Jadi nampak macam dah menyusu dengan kerap, tapi nampak susu tu macam tak keluar. So ada beberapa faktor yang kita nak lihat dekat sini. Sama ada kadang-kadang ibu punya posisi pegangan bayi pun tak betul. Jadi bila posisi pegangan bayi tak betul, dia akan menghasilkan latching yang tidak betul. Kadang-kadang nampak macam alah, takkanlah pegang pun tak boleh kan, nampak macam simple je. Tapi percayalah, ramai ibu-ibu baru cara pegang pun kurang betul. Okey, kurang tepat. Jadi menyebabkan baby tu dia rasa sukar untuk melekat di payudara dan menyebabkan rangsangan pada payudara tu tidak optimum. Dan ini akan melambatkan pengeluaran susu yang telah sedia terhasil dekat payudara tadi. So biasanya bila ibu-ibu dah balik kat rumah, and then baru kita panggil tukang urut. Dan kebanyakan ibu-ibu akan panggil tukang urut masa hari kedua, hari ketiga selepas proses kelahiran. Which is sebenarnya pada masa tukang urut tu datang, dia dah masuk fasa kedua, iaitu fasa lactogenesis 2, di mana susu yang lebih banyak telah mula dihasilkan. Jadi bila orang kata bila susu macam dah berat kan, payudara dah berat, oh tukang urut datang, ah betul lah ni, memang confirm lah tukang urut datang, baru susu saya ada. So sebenarnya ibu-ibu nak betulkan konsep, bukan susu baru ada bila tukang urut datang. Susu tu dah ada lama, cuma susu itu bila tukang urut datang tu dia lebih menggalakkan, okey, lebih menggalakkan rembesan hormon tu. Sebab bila kita urut dekat leher, dekat belakang ni, ada poin-poin tertentu yang dapat menggalakkan lagi rembesan hormon penyusuan, terutama hormon oksitosin. Jadi sebenarnya kalau tukang urut belum datang pun, ibu-ibu sendiri boleh minta tolong suami ke ataupun ahli keluarga terdekat untuk bantu urutkan dekat bahagian belakang. Macam mana nak urut kat bahagian belakang tu nanti saya share dekat video lain. Tapi dekat sini saya nak betulkan konsep, bukan susu ada bila tukang urut datang, susu tu dah sedia ada lama. Cuma tukang urut tu membantu untuk memberikan rangsangan, dan biasanya mereka datang bila ibu-ibu memang sedia dah masuk fasa yang kedua, iaitu lactogenesis 2. Okey, susu yang selepas kolostrum mula dihasilkan dalam kuantiti yang lebih banyak. So saya harap video ini dapat membantu ibu-ibu yang rasa susu tak ada selepas kelahiran. Okey, bye.